Saya terus terang cakap, saya bukan nak mainkan hati siapa-siapa. Saya tak ada niat pun nak apa orang cakap, nak bercinta pasal belah tinggalkan macam tu, tak. Tapi daripada orang cakap saya berkahwin, lepas tu nanti last-last saya buat apa, berlaku kecurangan ke apa kat situ lagi teruk. So saya fikir, okay, better Allah dah bagi aku jalan ni, dah tunjuk dan semua, family pun okay, abang saya pun accept, mak saya pun okay, kahwin je lah. I rasa kat situ kan, biarlah rugi sekarang daripada rugi di masa hadapan. Okay, so selepas daripada a week after that, I ada bagi tahu dia lah untuk buat haluan masing-masing. So I pun tak ada gaduh dengan dia apa-apa. So ada, there's one situation yang berlaku yang saya tak boleh ceritakan kenapa. Dan masa awal tu adalah parents dia macam bising lah kan, tapi saya tak marah sebab saya faham apa yang mak ayah dia rasa. Dia mungkin, yelah, dia sayang anak dia, kesian tengok anak dia semua kan. Jadi bagi saya, kat situ saya tak marah apa-apa. Saya faham situasi ayah dia. Dan selepas daripada kes tu, kita ada berbincang lah. Berbincang macam tu, kita dah settlekan, tengok so far dah tak ada apa-apa lah. Sebenarnya dengan bekas tu tak ada masalah sangat. Tak ada. Yang lain tak pastilah kan. Yang lain Allah maklum. Tapi kalau kata ada, saya tersak, ada salah saya ke apa, saya minta maaf siap-siap dekat sini.